Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Anissa Daulas dalam berita pagi Sabah edisi Ahad 24 Mei 2020. Walaupun suasana sambutan Aidilfitri tahun ini berbeza, namun umat Islam perlu meraihkan kemenangan berpuasa sebulan di bulan Ramadan dan ketibaan Syawal dengan penuh kesyukuran. Yang di Pertu Negeri Tun Dr. Johar Datuk Mahirudin berkata, rakyat khususnya umat Islam perlu menerima norma kehidupan baru dengan penuh kesyukuran termasuk dalam merayakan sambutan Hari Raya Aidilfitri demi memutuskan rantaian jangkitan pandemik COVID-19. Kita harus menerima new norm atau norma-norma kehidupan yang baru. Budaya berjabat salam, kunjung mengunjungi dan pelbagai aktiviti pada musim-musim perayaan Mungkin mempunyai sedikit perubahan. Namun bersabarlah dan taruh istiqamah. Tun berkata demikian dalam perutusan Hari Raya Adil Fitri 1441 Hijrah 2020 Masihi di Istana Negeri Kota Kinabalu. Katanya sambutan Aidilfitri wajar diraikan secara bersederhana, harmoni, berlapang dada dan saling bermaafan. Beliau turut mengingatkan orang ramai agar terus menyokong usaha kerajaan dalam membendung penularan pandemik COVID-19. Ini termasuk mengamalkan langkah-langkah positif seperti menjaga kebersihan diri dan persekitaran, mematuhi penjarakan sosial serta mengurangkan aktiviti yang boleh mendatangkan kemudaratan kepada orang lain. Selamat Hari Raya Aidilfitri Maaf, sahaja batin. Sementara itu, Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Muhammad Syafiq Abdal meminta penduduk Sabah supaya mematuhi prosedur operasi standard SOP ditetapkan Majlis Keselamatan Negara sepanjang sambutan Edifitri, ya bagi memastikan diri dan keluarga masing-masing terhindar dari penjangkitan COVID-19. Dalam perutusan sepenuh Hari Raya Aidilfitri 2020, Datuk Muhammad Syafiq menegaskan SOP ditetapkan kerajaan bukanlah bertujuan menyekat atau tidak memberi kebebasan kepada semua masyarakat, apatah lagi sewaktu musim perayaan. Namun menyedari ancaman wabak ketika ini, langkah pencegahan perlu diambil untuk keselamatan dan kesihatan bersama. Antara langkah diambil ketika musim perayaan termasuk menghadkan bilangan ahli keluarga dalam sebuah rumah, larangan kunjung-mengunjung dan balik kampung. Menyedari hakikat bahawa wabak ini satu penyakit yang mudah berjangkit dan tidak ada ubat dia, maka dengan itu salah satu langkah ialah untuk mengelak preventive measure iaitu jangan kita ada kontak yang begitu rapat, tidak harus ada jumlah yang begitu ramai yang memungkinkan jangkitan penyakit ini akan merebak. Datu Muhammad Syafiq berkata sambutan Hari Raya pada tahun ini agak berbeza kerana diraikan dalam keadaan negara berhadapan pandemik. Wabak COVID-19 bukan hanya melumpuhkan pertumbuhan ekonomi tetapi juga menjejaskan kehidupan masyarakat di seluruh dunia. Dalam pada itu beliau berkata kerajaan negeri mengucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat yang telah menyokong segala usaha kerajaan dalam membendung wabak ini daripada terus merebak. Datu Muhammad Syafiq juga ingin memohon kemaafan sekiranya langkah-langkah yang dilaksanakan akan sedikit sebanyak mencajaskan kehidupan rakyat Sabah. Selamat Hari Raya Aidilfitri zahir dan batin. Satu pertambahan kes baru positif COVID-19 dicatat di negeri ini semalam menjadikan jumlah kumulatif meningkat kepada 341 kes. Kes terbaru itu direkodkan di Mukim Bandau dalam daerah Baffut yang berpekan kes ke-12 di daerah berkenaan selepas 14 hari bebas daripada kes aktif wabak COVID-19. Berdasarkan infografik Kementerian Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, kumulatif kes sembuh kekal 304. Seramai 32 pesakit masih menerima rawatan, termasuk 5 pesakit yang dirawat semula. Sebanyak 10 daerah di negeri ini masih merekodkan kes aktif dengan Kota Kinabalu mencatat jumlah kes aktif tertinggi, iaitu 10 kes. Diikuti Kutilah Datu dan Kinabatangan, masing-masing 4 kes, jumlah kematian kekal 5 kes. Seramai 50 individu ingkar perintah kawalan pergerakan PKP ditempatkan di penjara sementara Kepayan, Kota Kinabalu sejak 24 April lalu. Kesemua mereka berumur lingkungan 20 hingga 50 tahun. Menurut pengarah penjara pusat Kota Kinabalu, penolong kanan komisioner Tayun Tian M sehingga kini hanya terdapat 11 individu termasuk 8 warga asing masih ditempatkan di penjara tersebut. Rata-rata individu ditahan atas kesalahan melanggar sekatan jalan raya, keluar tanpa sebab munasabah serta berada di kawasan larangan PKP. Kita letakkan banduan PKP ini, pesalah PKP ini di penjara sementara yang mana kita buat telah digazetkan uh, untuk dijadikan penjara sementara dan mula beroperasi pada 23 hari bulan April yang lepas dan kita mula menerima pesalah-pesalah PKP pada 24 hari bulan Beliau ditemui pemberita RTM di penjara Kepayan Kota Kinabalu. Menurutnya kesemua individu yang dihantar ke penjara sementara itu telah menjalani saringan seperti yang ditetapkan pihak kesihatan bagi memastikan mereka bebas COVID-19. Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sabah SEDCO menyediakan tiga kaedah membantu memulihkan ekonomi kumpulan SEDCO yang terjejas akibat penularan wabak COVID-19. Kaedah bantuan ini... Dapatkan pemberian diskaun sewa premis, peneguhan bayaran balik pinjaman dan ansuran pembelian premis serta penganjuran program keusahawanan dalam talian bagi usahawan Bumi Putra. Pengurus Besar Sedco Datu Saifuddin Pangeran Tahir berkata usaha tersebut merupakan langkah proaktif ke arah mengembalikan kedudukan ekonomi anak syarikat terutama usahawan yang terjejas sumber pendapatan setelah tidak dibenarkan beroperasi sejak pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Kumpulan SETCO akan terus bangkit selepas ini dan berusaha sama-sama memulihkan keadaan ekonomi yang sedikit terjejas bersedia dengan cara kerja baharu ataupun norma baharu dalam membantu memperkukuhkan semula ekonomi. Beliau ditemui pemberita RTM di Kota Kinabalu. Menurutnya SEDCO memperuntukkan 1.1 juta ringgit bagi pakej pemberian diskaun sewa premis melibatkan 342 usahawan sejumlah 1.98 juta ringgit lagi untuk penangguhan bayaran balik pinjaman dan ansuran pembelian premis membabitkan 526 usahawan. Semua pusat pelancongan Taman-Taman Sabah TTS akan dibuka semula kepada orang awam bermula 26 Mei ini. Pengarahnya Dr. Maklarin Lakin berkata bagaimanapun bilangan pelancong di setiap lokasi dihadkan 100 orang sahaja pada satu-satu masa. Ketika dihubungi pemberita RTM, Dr. Maklarin memberitahu ia untuk memudahkan urusan kawalan termasuk amalan penjarakan sosial. Katanya terdapat sembilan taman pelancongan di bawah jagaan TTS di seluruh Sabah yang kebanyakannya berasaskan eko pelancongan. Antaranya Taman Kinabalu, Taman Bukit Tawau, Taman Banjaran Kroke, Taman Tunku Abdul Rahman, Taman Pulau Tiga, Taman Pulau Sipadan, Taman Pulau Penyu, Taman Marin Tun Sakaran dan Taman Tun Mustafa. Menurut Dr. Maklarin, setelah dua bulan ditutup kepada pelawat, persekitaran Taman Darat dan Marin Terbabit mengalami pemulihan ekosistem yang baik. Beliau berharap rakyat Sabah merebut peluang mengunjungi kawasan TTS untuk menikmati sendiri keunikan hazanah alam semula jadi sebelum ketibaan lebih ramai pelancong dari luar negara. Persekutuan Persatuan-Persatuan China Tawau menyumbangkan lima mesin parameter pesakit bernilai RM90,000 kepada Hospital Tawau semalam. Mesin tersebut berfungsi memantau tekanan darah dan jantung pesakit. Sumbangan diserahkan Presiden Persekutuan Persatuan Persatuan Cina Tawau, Datuk Lim Tek Kiong kepada pengarah Hospital Tawau, Dr. Nurlimah Arsad dalam satu majlis ringkas di Hospital Tawau. Bercakap kepada pemberita RTM selepas majlis tersebut, Datuk Dr. Lim berharap kemudahan itu dapat memberi manfaat kepada pihak hospital dalam memantau keadaan pesakit khususnya golongan yang dijangkiti COVID-19. Lepas layan ni kita tengok akan macam mana bekerjasama sama hospital lah. Mana kala mana tahu dia ada lah apa, -apa yang apa yang dikulangkan macam sekarang ni dia monitornya memang dia cakap berkulang. Takutnya pesakitnya selepas layan ni akan bertambah lah. Jadi kita ni sentiasa bekerjasama sama hospital. Apa-apa yang diperlukan kita akan tanpa pantukan kita sampaikan pantukan dia lah. Datuk Dr. Lim berkata sumbangan tersebut juga sebagai tanda penghargaan kepada kakitangan hospital yang bertungkus lumus memastikan keselamatan pesakit sekaligus membendung penularan pandemik COVID-19. Kompleks Mahkamah Kota Kinabalu mengambil langkah proaktif dengan memperkenal garis panduan berurusan di mahkamah menerusi kaedah imbasan QR Code sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan bersyarat dikuatkuasakan. Kaedah ini bukan sahaja tanpa kertas malah melibatkan sentuhan untuk mendapatkan data pelanggan dan kekitangan mahkamah sekaligus mengurangkan risiko jangkitan wabak COVID-19. Jentawan kru berita RTM mendapati pihak mahkamah juga menyediakan kerusi di luar pintu utama kepada pelanggan yang berbaris menunggu giliran sebelum membuat pendaftaran secara manual dan imbasan suhu badan. Mahkamah turut mewajibkan penggunaan pelitup hidung dan mulut serta menasihatkan para pelanggan untuk segera beredar setelah pendengaran dan urusan selesai. Orang ramai di daerah Keningau dinasihati menjaga jarak sosial ketika berurusan di bank khususnya semasa berbaris di mesin ATM walaupun terpaksa berbaris lama untuk mengeluarkan duit orang ramai perlu sentiasa mematuhi jarak sosial. Pegawai daerah Keningau Hasan Mahali berkata walaupun masa operasi mesin ATM sepanjang perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB dihadkan kepada 6 pagi sehingga 6 petang namun kawalan kendiri penting bagi memastikan usaha memutuskan rantaian COVID-19 mencapai kejayaan. Beliau berkata demikian kepada pemerintah selepas menerima sumbangan makanan sempena bulan Ramadan untuk petugas barisan hadapan daripada Persatuan Suri dan Anggota Wanita Perkhidmatan Awam Malaysia Puspanita Keningau di Pejabat Daerah Keningau. Sekian berita pagi Sabah. Teruskan menonton RTM Jenama Media paling dipercayai di Malaysia. Budayakan norma baharu, jaga diri patuhi arahan pihak berkuasa. Pandemik COVID-19 belum berakhir. Saya Anissa Daulas mewakili kru penerbitan berita ehwal semasa RTM Sabah mengucapkan selamat hari raya. Maaf zahir batin. Assalamualaikum.